rasa sesi Cikgu Azra yang menyentuh hati bila sesi tentang ibu bapa lah. Sebab kita dah duduk sama lama tak jumpa ibu bapa. Jadi Cikgu Azra macam mengingatkan balik pasal pengorbanan ibu bapa. Lepas tu kita kena tulis apa yang kita nak cakap, kita nak minta maaf. Rasa macam sebab lah kat hati. Sebab satu hari nanti kita memang akan berpisah selama dengan ibu bapa kan. Itu lah motivasi cikgu yang paling menyentuh. Saya nak tunjukkan kepada ibu bapa saya yang saya akan berjaya satu hari nanti.